الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين <coughs> رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا وحن نقلة من أهل سنتنا فهو فبأقدامنا أقدامنا وتم يا ربنا رب العالمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم La haula la quwata illa billahi al-'ali al-'azim. La haula la quwata illa billahi al-'ali al-'azim amma ba'd. Imam Haqqi radhiyallahu anhu berkata, ketahuilah bahawa keimanan dan tauhid ialah perkara asas yang paling utama. Maknanya tujuan kita datang ni ialah untuk dikurniakan dengan nur keimanan. Kenapa bila kita menyebut lafaz keimanan, ya. dia ialah nur. Ya. Nur keimanan bertambah dengan pertambahan ketaatan dan berkurang dengan maksiat dosa. Maka orang yang ingin mengenal Allah Subhanahu wa taala mestilah menjaga hukum-hukum syariat dan adat-adat tarekat agar rohnya bertambah kuat. Sesungguhnya nur-nur ketaatan seumpama makanan Bagi ruh terutamanya nur tauhid dan nur zikir Maksudnya kita ada zikir yang kita amalkan Dan zikir tadi akan mengurniakan kepada kita tauhid Jadi kedua-dua zikir dan tauhid ialah Kedua-dua zikir dan tauhid tadi ialah makanan kepada rohani kita Sesungguhnya zikrullah ialah ibadat yang teragung dan zikrullah ialah tonggak dalam pembersihan batin dan kesuciannya Penghulu ahli sufi Syekh Junaid al waghdadi radhiyallahu anhu berkata, adab terbahagi kepada dua. Adab sir ialah kesucian hati dan adab zahir ialah menjaga anggota daripada dosa-dosa. Oh, ini apabila apa kita, selagi hati kita tidak bersih maknanya adab belum sempurna. Maksudnya perbuatan kita, tingkah laku, perkataan, pergerakan akan ada yang menyalahi adab kerana hati tadi belum bersih. Maka wajib kepada kamu meninggalkan segala perkara-perkara jahat dan mendapatkan keimanan yang sempurna dengan Allah Subhanahu Wa Taala agar kamu dikurniakan pahala yang banyak dan kebahagiaan hadir bersama Allah Subhanahu Wa Taala apabila kita datang ke dalam majlis Tujuan kita ialah Majlis ni namakan majlis hadrah Hadrah tu maksudnya kehadiran Maksudnya menghadirkan hati Bersama Allah subhanahu wa ta'ala Dan sepatutnya apabila kita datang Dalam majlis hadrah Kita dikurniakan dengan sa'adatun Maksudnya kebahagiaan bersama Allah subhanahu wa ta'ala Imam Sufyan Ibn Uyainah radhiyallahu anhu berkata La ilaha illallah di akhirat Maksudnya pada batin Seperti air di dunia Tiada, Maksudnya pada, seperti air yang kita minum pada zahir ni Tak ada satu perkara boleh hidup Melainkan dengan bergantung kepada air Allah subhanahu wa ta'ala berfirman Kami jadikan setiap yang hidup daripada air Mengapa jadi mengapakah kamu tidak beriman dengannya Maka la ilaha illallah seperti air di dunia Siapa saja yang tidak berserta dengan La ilaha illallah Maka dia ialah orang yang mati Sesiapa yang berserta dengan kalimat La ilaha illallah Maka dia ialah orang yang hidup Dan ini kalau kita tanya Apa keperluan untuk kita hadir Pada majlis zikir Dan apakah keperluan untuk kita tadi Berzikir setiap hari Tujuannya supaya rohani kita tadi hidup Kerana air Kehidupan batin datang apabila kita tadi membaca la ilaha illallah kita berzikir mengingati Allah Subhanahu wa taala. Imam Baidawi radhiyallahu anhu berkata Ali Sufi menyatakan bahawa lafaz Al Maidah yang dinyatakan dalam ayat maksudnya Allah Taala berfirman melalui doa Nabi Isa alaihissalam, salatu wasallam Rabbana anzil alaina maidatan minas sama. Bermaksud ilmu-ilmu hakikat makrifat sesungguhnya dia ialah makanan kepada roh sebagaimana beras dan gandum menjadi makanan kepada badan jadi penulis dalam beberapa nukilan ni menyatakan kepada kita bahawa tujuan kita datang tadi ialah untuk mendekatkan diri kepada Allah melalui amal zikrullah dan zikrullah tadi akan membawa makanan, minuman kepada rohani kita apabila rohani dan jasmani kita hidup barulah kita tadi boleh melihat Baru kita boleh mendengar Baru kita tadi boleh Mengenal Allah subhanahu wa ta'ala Jadi sekiranya batin Atau rohani kita mati Maka kita lihat orang yang sakit sekarang ini Terlantar Baring kan Maksudnya makanan pun dia tak boleh rasa Maksudnya nak buat kerja pun tak boleh Nak berjalan Nak buat apa-apa khidmat Jadi sekiranya kita tadi nak duduk di dalam agama Nak berkhidmat kepada agama Allah subhanahu wa ta'ala kita bukan berkhidmat dengan menggunakan jasmani tapi khidmat dalam agama Allah maksudnya beramal soleh tadi dia memerlukan kepada rohani dan sekiranya rohani tadi kita tak bagi makan maka rohani tadi terlantar seperti orang sakit seperti jasmani yang sakit dia akan terlantar tak boleh bergerak tak boleh buat kerja tak boleh mengangkat tak boleh menghantar sesuatu seumpamanya jadi begitu dengan rohani tadi rohani sekiranya kita tak bagi dia makan Maka kita tak bagi dia makanan Maka dia nak semayang pun tak boleh Kalau dia semayang, rohnya tak semayang Maksudnya dia nak berzikir pun tak boleh Ataupun nak mengingati kepada Allah tak boleh Nak meng mengamalkan arahan Allah subhanahuwataala pada diri dia sendiri pun tak boleh Sebab rohani tadi lemah Tiada makanan Jadi sebab itulah kita tadi datang Kita datang pada malam Jumaat Ataupun pada malam Selasa tadi dengan niat kita memohon daripada Allah Subhanahu Wa Taala membersihkan hati kita pertama sekali dan moga-moga Allah tadi memberikan makanan. Makanan rohani inilah yang diistilahkan sebagai madad. Madad tu ialah kurniaan untuk kita tadi dihidupkan batin agar kita boleh mengenal Allah Subhanahu Wa Taala. Dan apabila kita dah dikurniakan dengan makanan rohani tadi, minuman dan seumpamanya, kemuncak kepada makanan rohani ialah hakikat-hakikat dan ma'rifat Maksudnya akhir sekali Makan rohani tadi ialah ilmu juga Ilmu tertinggi Yang diistilahkan sebagai ilmu ketuhanan Ilmu yang benar Ilmu yang membezakan antara hak dan batin Maka ilmu tadi ialah makanan teragung Yang Allah Ta'ala kurniakan kepada batin seseorang Jadi kita maklum Sekiranya, mak, sekiranya jasmani kita ni tak ada makanan Maka kita akan murung Kita akan resah Kita akan sakit Kita akan sakit di perut Tak boleh nak bekerja jadi begitu juga sekiranya kita tadi kurang makanan pada batin, pada hati, pada roh kita tadi, maka kita akan cepat marah dan kita akan cepat apa dia menghukum manusia dan kita akan lebih kepada mentakbir diri sendiri ikut syahwat nafsu dan seumpamanya itu semua ialah kesan apabila rohani kita tadi tak ada makanan atau apabila rohani kita tadi lemah Masa rohani tu nak mengangkat kita mendekatkan diri kepada Allah kan. Tapi tu jasmani tadi dia akan menarik kita ke, ke dasar. Makin turun daripada satu tingkatan bumi kepada satu tingkatan bumi kepada yang paling bawah sekali dipanggil sebagai hasad dengki. Jadi kita minta lindung daripada Allah Subhanahu Wa Taala daripada lemah pada rohani tersebut. Dan kita minta lindung kita kata Allahumma inni a'udzu bika minal adzi, Lemah tu. Dan lemah tu maksudnya ialah lemah pada rohani tadi. Rohani yang tak boleh bekerja kan, Rohani yang tak boleh mengingati Allah Rohani yang tak boleh beribadat Jadi sekurang-kurangnya untuk kita tadi memberi makanan kepada rohani kita Sekurang-kurangnya Ialah kita datang kan, pada malam Jumaat ni Untuk kita tadi berzikir bersama-sama Dan mengingati Allah SWT Dan itu ialah faedah Yang amat agung Apabila kita tadi menghadiri majlis-majlis zikir Dia moga, moga Allah Allah mengundirkan kepada kita istiqamah

بالعالمين تقبل الله منا ومنكم